Berikut antara tumpuan hari ini. Tanda tangan konvensyen bagi menentang pemerdagangan manusia, ASEAN sepakat. Dan henti sebar khabar angin berhubung pengebom berani mati. Kami juga akan berlintas langsung ke negeri-negeri seperti biasa di Sarawak bersama dengan Abang Muasili, Abang Abdul Samad. Diikuti Sabah bersama dengan rakan penyampai Stanley Misun. Kita juga akan berlintas langsung ke Perlis bersama dengan Nur Aziah Ahmad semuanya selepas ini. Kita mulakan dengan Nasional 5 hari ini dengan perkembangan sidang kemuncak ASEAN ke-27. Perjanjian Konvensyen ASEAN bagi menentang pemerdagangan manusia ditandatangani para pemimpin ASEAN hari ini termasuk Myanmar buat julung kalinya. Bagi menentang keganasan, Malaysia saran semua negara anggota ASEAN guna pendekatan kesederhanaan. Amerika Syarikat pula mengakui perjanjian perkongsian Trans-Pacific TPPA memberi kelebihan kepada ekonomi mereka selain kepada integrasi ekonomi antara negara itu dengan rantau ini. Berita lanjut bersama dengan Margaret Gambang langsung dari KLCC. Silakan Margaret. Ya Taufik, sidang kemuncak ASEAN ke-27 telah pun dirasmikan pada pagi tadi dan berikutan daripada itu pelbagai sidang yang berkaitan telah pun diadakan hingga ke saat ini. Antaranya pada para pemimpin utama ASEAN sepakat menandatangani perjanjian Konvensyen ASEAN bagi menentang pemerdagangan manusia SCTIP terutama membabitkan wanita dan juga kanak-kanak. SCTIP konvensyen kedua yang ditandatangani ASEAN selepas konvensyen anti keganasan yang dimeterai oleh pemimpin ASEAN di Cebu, Filipina pada 2007. Majlis berlangsung di Plenary Theatre, Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC pagi tadi. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak selaku pengerusi ASEAN mendahului majlis tanda tangan itu diikuti Perdana Menteri Laos Tong Sin Tamavong dan Sultan Brunei Sultan Hassanal Bolkiah. Seterusnya Perdana Menteri Kemboja Hun Sen, Presiden Indonesia Joko Widodo, Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong, Presiden Filipina Benigno Aquino, Perdana Menteri Thailand Prayut Chan Ocha serta Perdana Menteri Vietnam Nguyen Tan Dung Ah. Negara junta tentera Myanmar yang dikritik berhubung isu penghijrahan dan penganiayaan etnik Rohingya ke negara jiran serantau termasuk Malaysia dan Indonesia turut sama menandatangani perjanjian itu yang diwakili Presidennya Yu Tian Sen. Sejurus selesai, Datuk Seri Najib kemudiannya menyerahkan dokumen perjanjian kepada Setiausaha Agung ASEAN Lee Leong Min. Objektif ACTIP antara lain mengambil langkah untuk mencegah dan menangani pemerdagangan manusia khususnya wanita dan kanak-kanak dan memastikan hukuman sewajarnya terhadap penjenayah terbabit. Dalam membentuk rantau yang lebih aman dan stabil, konsep wasatiyah atau kesederhanaan perlu diamalkan negara-negara anggota ASEAN. Pengamalan nilai tersebut mampu menjadi jalan penyelesaian kepada konflik atau krisis yang timbul. Jelas Datuk Seri Najib dalam ucapan perasmian sidang kemuncak ASEAN ke-27, nilai wasatiyah bukan sahaja amalan bagi umat Islam tetapi boleh dijadikan konsep kepada semua individu. Levels of connectivity will we be talked about as the most more than ever it is that last concept moderation that we are in dire need of around the world. Moderation or wasatiyah is at the heart of Islam. It is a Quranic injunction that no Muslim can disobey. But moderation does not belong only to us. It has been the locomotive of the non-violent approach to solving conflict throughout history. Perdana Menteri turut menyentuh beberapa pemimpin dunia bukan Islam yang pernah menggunakan konsep wasatiyah dan berjaya dalam mengekalkan keamanan negara.
antaranya tokoh kemerdekaan India Mahatma Gandhi, aktivis hak asasi manusia Martin Luther King dan bekas Perdana Menteri Afrika Selatan Nelson Mandela. Nilai tersebut akan diserapkan dalam konsep pembangunan rantau ASEAN yang mapan dan efektif tanpa sebarang pertelingkahan. Pakatan Perdagangan di bawah Perjanjian Perkongsian Trans-Pacific TPPA memberi kemenangan kepada kesemua 12 negara terlibat. Bagaimanapun, Presiden Amerika Syarikat Barack Obama tidak menafikan TPPA memberi manfaat besar kepada Amerika Syarikat khususnya terhadap komuniti perniagaan mereka. As President of the United States, I make no apologies for fighting to open markets to American companies and workers. And we've had success. U.S. exports have reached record highs, and we know that companies that export tend to grow faster, hire more employees, and pay their workers more than companies that do not export. And so by eliminating some 18,000 tariffs that other countries put on American exports, TPP levels the playing field for our workers and businesses. Obama berucap pada Persidangan Perniagaan dan Pelaburan ASEAN 2015, jelasnya syarikat-syarikat Malaysia akan berpeluang menembusi pasaran Amerika Syarikat dan pasaran-pasaran baru yang belum diterokai. Ini sekaligus akan memberi nilai tambah kepada Malaysia dari segi penembusan pasaran jika ia memutuskan untuk terlibat dalam perjanjian ini berbanding negara lain yang akan dikenakan cukai import yang tinggi. Dalam pada itu, Obama turut menyentuh mengenai serangan pengganas di sebuah hotel mewah di Mali. Tindakan itu disifatkan beliau hanya memperkukuh keazaman Amerika Syarikat serta sekutu-sekutunya untuk mengatasi serangan pengganas yang menyasarkan orang awam. Like the heinous attacks we saw in Paris, and attacks we see all too often elsewhere, this is another awful reminder that the scourge of terrorism threatens so many of our nations. And once again, this barbarity only stiffens our resolve to meet this challenge. We will stand with the people of Mali as they work to rid their country of terrorists and strengthen their democracy. Obama berkata kerajaannya kini sedang mengenal pasti rakyat Amerika Syarikat yang berada di hotel tersebut sewaktu serangan berlaku. Setakat ini, sekurang-kurangnya seorang rakyat Amerika telah dikenal pasti antara 19 mangsa yang terkorban. Seperti diduga, isu keselamatan maritim di Laut China Selatan terus menjadi agenda utama Beijing dalam Sidang Kemuncak ASEAN 2015 pada kali ini. Melalui satu kenyataan media China hari ini, Beijing bagaimanapun menafikan kehadirannya di perairan itu sebagai ancaman kepada negara-negara ASEAN. Sebaliknya, China mendakwa bukan hanya isu keselamatan menjadi tumpuan, malah turut membabitkan isu alam sekitar, pemuliharaan batu karang, bencana alam dan juga kerjasama maritim. Kenyataan turut menyebut hasrat China untuk meneruskan kerjasama maritim bersama negara-negara ASEAN meskipun timbul isu persempadanan di Laut China Selatan. Inisiatif itu diharap Beijing dapat bakal menyaksikan lebih banyak persefahaman dapat dibentuk bersama negara ASEAN supaya keselamatan di perairan tersebut dapat dijaga bersama. China juga mendakwa telah mengendali 40 forum, latihan dan mesyuarat sepanjang tahun ini bagi meningkatkan kerjasama antara China dan negara ASEAN. Dalam pada itu, India yang merupakan rakan dialog ASEAN memuji kepimpinan dan rakyat negara-negara di rantau ini atas pencapaian yang memberangsangkan. Perdana Menteri India Narendra Modi yang berucap pada Persidangan Perniagaan dan Pelaburan ASEAN 2015 berkata 10 negara anggota ASEAN telah membentuk kuasa ekonomi yang terbesar di dunia. ASEAN has emerged as one of the largest economic zones in the world. Last 15 years have seen your rapid and yet stable growth. Your macroeconomic stability has been the main reason for growth and stability in Southeast Asia. With good governance, futuristic infrastructure and focus on new age technologies, you have created excellence.
Modi berkata kebanyakan negara-negara ASEAN telah melaksana tanggungjawab masing-masing untuk kebangkitan semula Asia. Kini giliran India untuk sama-sama menyumbang seiring pertumbuhan ekonomi di rantau ini. Baik, selain sidang kemuncak yang berlangsung di KLCC, juga ada di lokasi lain berlangsungnya aktiviti yang melibatkan ASEAN di mana kemahiran keusahawanan sosial penting untuk diterapkan golongan belia ASEAN demi perubahan ekonomi lebih berkesan. Dari Pusat Pembangunan Reka Bentuk di DEC Jalan Kia Peng, wartawan kami Farhana Azwani Ismail ada butiran lanjut mengenainya. Silakan Farhana. Baik, terima kasih Margaret. Perkembangan sidang kemuncak keusahawanan satu ASEAN di Pusat Pembangunan Reka Bentuk di DEC Jalan Kia Peng pada sebelah petang ini sedang berlangsungnya kem keusahawanan sosial di mana program ini menghimpunkan peserta-peserta dari 10 negara ASEAN dan juga beberapa negara lain bagi membincangkan isu-isu semasa berkaitan sosial. Jadi untuk mengulas lebih lanjut berkenaan kem ini, kita bersama dengan pelatih kem keusahawanan sosial Encik Muhammad Umar Rashdan Romli. Okey, Encik Umar, boleh terang tentang kem keusahawanan sosial ni? Kem keusahawanan sosial ni bertujuan untuk membawa mereka yang bersemangat tentang keusahawanan sosial di satu tempat, letakkan bijak pandai daripada seluruh, daripada 14 buah negara, dan supaya mereka dapat membincangkan dan mencari jalan penyelesaian kepada masalah-masalah sosial seperti masalah environment, masalah poverty, education dan juga health. Topik yang dibincangkan seperti masalah-masalah yang mereka cuba selesaikan adalah seperti masalah jerebu yang ada, yang kita alami beberapa bulan sebelum ini. Masalah seperti kenapa pelajar sekolah rendah tidak menyambung pelajaran kepada sekolah menengah, drop out. Masalah kesihatan seperti diabetes dan juga Encik Umar, saya lihat selain daripada membincangkan isu-isu semasa ataupun masalah, ada juga peserta yang tadi ada buat website sendiri. Jadi selain itu, apa lagi yang mereka buat? Okey, pada keesokan harinya, mereka akan kira pitch apa solution, apa cadangan yang mereka cuba sampaikan. Kerana mereka, setiap kumpulan terdiri daripada beberapa negara, daripada latar belakang yang berbeza, mereka akan cuba menyiapkan satu prototipe atau satu cadangan penyelesaian kepada masalah yang mereka cuba selesaikan. Jadi mereka akan cuba dan mereka perlu menggunakan teknologi untuk menyelesaikan empat masalah utama ini. Jadi mereka akan cuba create mockup, create website, mobile app, anything yang melibatkan teknologi. Yep. Terima kasih Cik Umar kerana sudi bersama RTM. Jadi saya kira setakat itu dulu perkembangan dari Pusat Pembangunan Reka Bentuk Jalan Kia Peng. Kita kembali bersama Margaret di KLCC. Silakan Margaret. Baik, terima kasih Farhana. Dalam perkembangan lain, Malaysia jelas dipandang sebagai sebuah negara Islam yang begitu sederhana dan mementingkan kemajuan serta pembangunan. Dan menurut Duta Besar Malaysia ke Amerika Syarikat, Datuk Dr. Awang Adik Husin, sebagai sebuah negara yang majoriti penduduk Islam, Malaysia dikategorikan sebagai negara maju dan standing. Amerika Syarikat sendiri begitu menghargai ASEAN dan lawatan Presiden Obama yang kedua ke Malaysia, bukti betapa pentingnya hubungan antara Malaysia, Amerika Syarikat serta Amerika Syarikat ASEAN secara keseluruhan. Thank you so much. Well, good afternoon. Ini dihargai oleh Amerika Syarikat, dan Presiden Obama sendiri sentiasa menyatakan bahawa Malaysia boleh dijadikan contoh kepada negara-negara Islam lain supaya melihat bahawa inilah erti kemajuan dan juga negara Islam dalam konteks kemajuan, dalam konteks kesederhanaan yang dihormati di seluruh dunia. Tambah beliau, Malaysia juga berjaya memikat hati dunia sebagai negara Islam contoh kepada negara-negara Islam yang lain. Sementara itu, selesai menghadiri pelbagai acara di sebelah pagi, semua pemimpin dari negara anggota ASEAN menyertai majlis makan tengah hari di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur. Dan majlis dihoskan oleh Datuk Seri Najib Tun Razak
selaku pengerusi ASEAN. Majlis bermula kira-kira pukul 12.30 tengah hari. Antara pemimpin yang turut hadir, bakal pengerusi ASEAN selepas ini, Perdana Menteri Vietnam Nguyen Tan Dung. Turut berangkat Sultan Brunei Sultan Hassan Al-Bolkiah. Hadir sama Presiden Indonesia Joko Widodo, Presiden Filipina Benigno Aquino, Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong dan Perdana Menteri Thailand Prayut Chan Osha. Malam ini akan berlangsung makan malam gala Sidang Kemuncak ASEAN ke-27 juga di KLCC. Dalam acara berasingan di Hotel Royal Chulan, pasangan pemimpin ASEAN diraih dalam acara Festival Makanan ASEAN yang dihoskan isteri Perdana Menteri Datin Seri Rosmah Mansur, dan beras dipilih sebagai simbolik tema penganjuran yang diusahakan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Wartawan kami Eva Dian Ali ada butirannya. Rice That Bind Us, tema yang diangkat Malaysia sebagai simbolik kepada penyatuan ASEAN. Formula bijak dalam menengahkan konsep identiti sepunya dan serupa sebagai satu masyarakat Asia Tenggara. Elemen ini walau nampak kecil tapi mempunyai satu signifikan yang besar dan ketara dalam mengharmonikan komuniti ASEAN. Ini adalah peluang terbaik untuk kembali meraihkan sisi kebersamaan kita selama ini. Festival ini menampilkan deretan kepelbagaian makanan berasaskan beras yang merupakan makanan ruji penduduk ASEAN. Lebih 50 sajian berasaskan beras disaji dan diparmekan dengan 10 gerai disediakan mewakili setiap satu negara ASEAN mempromosikan sajian berasaskan beras masing-masing. Terdahulu Datin Seri Rosmah dalam ucapannya menyifatkan penganjuran festival makanan seumpama ini peluang dan ruang terbaik untuk para tetamu dan delegasi mempelajari budaya melalui makanan tradisi negara-negara ASEAN. We certainly have to note that tapestry of ASEAN brings to life ways in which food, performing arts and discussion can play a role in bridging cultural gaps, celebrating similarities and appreciating different values and traditions. Antara yang hadir Permaisuri Brunei, Raja Isteri Pengiran Anak Hajah Saleha dan Isteri Presiden Indonesia Ariana Widodo. Turut diadakan demonstrasi memasak oleh Chef Selebriti Chef Anis dan persembahan kebudayaan termasuk persembahan istimewa Permata Seni Negara. Baik, sebelum mengakhiri Nasional 5 dari KLCC untuk Sidang Kemuncak ASEAN, malam ini akan diadakan Majlis Makan Malam Gala Sidang Kemuncak ASEAN ke-27 di KLCC ini yang akan disiarkan secara langsung di TV2 pada pukul 8.15 malam ini. Dan untuk laporan melanjut mengenai persidangan hari keempat ini, ikuti Nasional 8 pada malam ini. Dan sebelum ke Angkasa Puri, saksikan juga persembahan istimewa pemata seni dalam acara Festival Makanan ASEAN yang dihoskan oleh isteri Perdana Menteri Datin Seri Rosmah Mansur. Dan saya Margaret Gambang, sebelum ke Angkasa Puri, saksikan visual yang telah pun kami sediakan. Terima kasih Margaret Gambang atas laporan bersempena dengan perkembangan Sidang Kemuncak ASEAN ke-27. Kita teruskan dengan laporan yang seterusnya. Polis menafikan maklumat mengenai kumpulan Abu Sayyaf yang mendakwa telah menempatkan 8 pengebom berani mati di beberapa lokasi penting di Kota Kinabalu, Sabah. Dalam satu penyataan, Ketua Polis Kota Kinabalu, Assistant Commissioner M. Chandra memberitahu pihaknya memandang serius perkara itu yang telah menjadi viral di beberapa laman sosial seperti Facebook dan WhatsApp.
Jelasnya tindakan tegas akan diambil terhadap pihak yang sengaja menimbulkan kebimbangan terhadap keselamatan dan ketenteraman awam. Tindakan akan diambil mengikut Seksyen 506 Kanun Keseksaan, Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia atau mana-mana undang-undang berkaitan. Beberapa hari lalu, sebuah potong mapulkan mengenai surat berkeliling dalaman polis yang mendedahkan mengenai kehadiran pengebom berani mati di Sabah dan Kuala Lumpur. Semalam, Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar mengesahkan kesahihan surat berkeliling itu dan kesal dengan kebocoran maklumat yang dianggapnya sensitif. Sebanyak 6.4 juta pelancong asing dari Singapura memasuki negara ini menggunakan laluan darat sejak Januari hingga Jun lalu. Angka itu dijangka terus meningkat dengan pelancaran buku panduan Jom Singgah versi bahasa Inggeris. Menurut Timbalan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Mas Ermiyati Samsudin, buku terbitan Plus Malaysia Berhad edisi bahasa Inggeris itu dilancarkan selepas penerbitan buku berbahasa Melayu pada tahun lalu. Sebanyak 50,000 cetakan diedarkan di setiap kawasan rehat dan rawat R&R bagi memudahkan perjalanan pelancong untuk memilih lokasi R&R terbaik. Buku itu disasarkan untuk kegunaan pelancong dari Singapura dan Thailand. Kita sasarkan kedua-dua negara ini, mandangkan kedua negara adalah negara jiran yang terdekat dan mempunyai kebudayaan laluan darat dari negara mereka ke negara kita, Malaysia. Tahun lalu, sebanyak 14 juta pelancong Singapura yang masuk ke negara ini menggunakan jalan darat. Datuk Mas Ermiyati ditemui selepas merasmikan Majlis Penerbitan Buku Panduan Jom Singgah versi bahasa Inggeris di kawasan rehat dan rawat Gelang Patah, Johor. Selain daripada itu, 16 R&R di seluruh negara telah dinaik taraf bagi menyediakan kemudahan dan keselesaan kepada pelancong untuk berehat sebelum meneruskan perjalanan. RM750,000 disediakan untuk membeli van jenazah kawasan Parlimen Hulu Terengganu tahun ini. Setiap van jenazah berharga RM150,000 itu dilengkapi dengan peralatan pengebumian disumbang kepada 5 buah masjid. Kenderaan tersebut dapat membantu penduduk menguruskan pengebumian jenazah secara lebih lancar. Setakat ini, Masjid Tok Randuk di kawasan Duan Ajil dan Masjid Abdul Rahman Limbong, Kuala Telembong sudah menerima kenderaan tersebut. Terbaru, Ahli Parlimen Hulu Terengganu, Datuk Jalani Johari yang juga Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia menyampaikan van tersebut di perkarangan Masjid Kampung Tapu. Ada 2-3 batu usung apa ni ramai-ramai. Secara terlangsung, van jenazah ini akan mendapat kemudahan daripada kapal-kapal yang berhampiran dengan sekitar orang kapal ini ataupun mana-mana yang mahu beri khidmat untuk menggunakan van jenazah ini. Menurut Datuk Jalani, masjid terlibat disaran menubuhkan jawatan kuasa khairat kematian untuk memudahkan mereka mengurus dan menyelenggara van tersebut. Sebelum ini, mereka terpaksa menyewa. Dan kadangkala nak menunggu satu-satu van jenazah itu makan masa. Jadi dengan kemudahan yang diberikan, insyaAllah dapat digunakan dengan sebaik mungkin untuk kemudahan masyarakat ini. Kos van ini lebih kurang dalam RM150,000 lah. Diberi kemudahan dari segi penyelenggaraan van tersebut lah. Dari segi keranda dan sebagainya ada. Sempena majlis ini, Datuk Jalani turut menyampaikan sumbangan peribadi kepada 9 murid Sekolah Kebangsaan Tapu yang berjaya mendapat 5A dalam peperiksaan UPSR baru-baru ini. Lebih RM300 juta ringgit disasarkan Fama menerusi jualan di Pusat Transformasi Luar Bandar RTC Kelantan tahun ini. Sehingga Jun, nilai jualannya kini adalah sebanyak RM186 juta ringgit. Ketua Pengarahnya, Dato' Ahmad Ishak berkata, tahun lepas RTC Kelantan mencatat jumlah urus niaga sebanyak RM284 juta. Ringgit. Setakat ini, terdapat 617 usahawan yang menjalankan perniagaan secara borong, barangan basah, kering, sayuran serta buah-buahan tempatan. Jelasnya, RTC Kelantan kini menjadi pusat pengumpulan hasil pertanian yang diusahakan rakyat tempatan. Antara aktiviti-aktiviti utama di luar bandar adalah kita nak buat aktiviti berkaitan dengan ekonomi. Dalam pertanian ini, mengeluarkan lebih banyak hasil-hasil pertanian. Begitu juga dari segi industri atas tanah, membangunkan lagi banyak lagi produk-produk industri atas tanah. Begitu juga, setiap kali kita dengar bila datang musim buah-buahan berlakunya lambakan. This is the place untuk absorb, untuk menyerap hasil-hasil berkenaan.
Beliau ditemui merasmikan karnival makanan popular musim banjir negeri Kelantan 2015 di Kota Baru. Karnival tiga hari itu akan dijadikan acara tahunan bagi memberi ruang golongan usahawan makanan tradisi Kelantan mempromosikan beraneka makanan pada musim tengkujuh. Dalam saudara, Nasional 5 diteruskan dengan lintas langsung negeri-negeri. Dimulakan dengan Sarawak bersama dengan rakan penyampai Abang Mosli, Abang Abdul Samad. Silakan Abang. Terima kasih Kak Taufik di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Ketua Menteri Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Adnan Satim sekali lagi menegaskan agar beliau diberi peluang menerajui kepimpinan Sarawak untuk 5 tahun lagi. Tegasnya, ini bagi memastikan lebih banyak lagi pembangunan dibawa ke negeri ini ke arah kesejahteraan rakyat kerana sudah tiba masanya penduduk Sarawak mengecapi kemajuan yang sama seperti di Semenanjung. Menurut Tan Sri Adnan, Sarawak masih lagi ketinggalan dari aspek pembangunan berbanding negeri-negeri lain walaupun sudah lebih 50 tahun merdeka. Ke arah itu, Tan Sri Adnan telah memperkenalkan 46 dasar-dasar baru dalam masa hampir 2 tahun untuk membangunkan lagi Sarawak secara lebih komprehensif. Menurutnya, beliau akan memperkenalkan lebih banyak lagi dasar-dasar baru, terutama sekali pembangunan luar bandar jika diberi peluang untuk memimpin Sarawak dalam tempoh yang lebih lama. Tan Sri Adnan berkata demikian pada majlis makan malam ulang tahun ke-64 Dewan Perniagaan dan Industri Sarawak SCCI di Kuching. Beliau terus menggesa penggiat sektor perniagaan untuk turut serta dalam dasar-dasar yang beliau perkenalkan selain menjadi kuasa pemacu kepada pertumbuhan ekonomi di Sarawak. Pada majlis berkenaan, Ketua Menteri turut memberi anugerah Ernest and Young Entrepreneur EOY kepada 3 usahawan tempatan yang berjaya dalam perniagaan masing-masing di peringkat domestik dan antarabangsa. Penerima-penerima perlu berbanding mewakili Dewan Perniagaan dan Industri Dayak, Alex Teng Kuang Kuo, mewakili Sarawak Housing and Real Estate Developers Association SIDA, manakala Datuk Peh Lai Yen pula mewakili Dewan Perniagaan dan Industri Sarawak. Sementara itu, hadir sama pada majlis itu, Menteri Pembangunan Industri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan mendedahkan bahawa Sarawak berjaya menarik pelaburan bernilai RM11.76 bilion untuk 9 bulan pertama tahun ini. Ini katanya meletakkan Sarawak pada tempat kedua dalam destinasi pelaburan yang paling digemari di Malaysia selepas Johor. Dato' Amar Awang Tengah turut berkata kestabilan politik serta kerajaan yang efisien merupakan penyumbang utama kepada prestasi cemerlang Sarawak yang secara konsisten berada pada kedudukan 4 teratas untuk 4 tahun berturut-turut. Beliau berkata demikian pada majlis makan malam tahunan Dewan Perniagaan dan Industri Sarawak SCCI di Kuching. Menyentuh mengenai transformasi Sarawak sebagai sebuah negeri yang maju, beliau menggesa persiapan yang relevan perlu untuk generasi pemimpin perniagaan dan perindustrian yang akan datang. Jelasnya, mereka perlu menjadi lebih inovatif dan memilih kepada penggunaan teknologi terbaru ke arah bersaing ke peringkat global. Kampung Jerijih Baru, Belawai Muka telah dinobatkan sebagai Johan Anugerah Desa Sejahtera Satu Malaysia, ADS-1M, peringkat negeri di Kompleks Islam Sarawak malam tadi setelah menewaskan 10 buah kampung lain seluruh negeri dan membawa balik RM12,000. Kemenangan tersebut melayakkan kampung itu untuk kepenganugerahan serupa peringkat kebangsaan pada 14 Disember kelak. Naib Johan pula telah dianugerahkan kepada Kampung Meranik Semarahan yang membawa pulang RM10,000, manakala Kampung Subabuan Kuching tempat ketiga dan membawa pulang RM8,000. Hadiah disampaikan oleh Timbalan Ketua Menteri Datuk Petinggi Tan Sri Apri Jabu Numpang. Dalam pada itu, Tan Sri Apri Jabu dalam ucapannya memberitahu anugerah tersebut merupakan rangsangan kepada kampung atau rumah panjang yang terlibat terutama di kawasan luar bandar untuk turut serta dalam pembangunan luar bandar. Tambahnya, kerajaan sekarang sedang berusaha untuk membangunkan dan mempercepat pertumbuhan kawasan luar bandar dengan peruntukan banyak dana bagi tujuan itu di negeri ini dalam rancangan Malaysia ke-11. Oleh itu, beliau berharap agar masyarakat luar bandar akan terus mengukuhkan sokongan kepada kerajaan sedia ada supaya tidak tertinggal dan tidak mustahil untuk seiring dengan pembangunan bandar. Penjagaan alam sekitar menjadi tanggungjawab semua pihak dan perlu diterapkan seawal mungkin bermula daripada akar umbi.
Menteri Muda Pembangunan Komuniti Dato' Peter Nansi Anak Ngusi berkata pendedahan awal terhadap penjagaan alam sekitar boleh disampaikan melalui penganjuran seminar, bengkel dan penubuhan kelab oleh agensi yang berkaitan seperti Lembaga Sumber Asli dan Alam Sekitar Sarawak NREB terutama di peringkat sekolah dan pertubuhan bukan kerajaan NGO. Jelasnya kaedah ini paling efektif untuk memberikan pendidikan yang berguna dan mudah diterima terutama dalam kalangan pelajar sekolah. Justru katanya langkah awal itu dapat meningkatkan kesedaran, pengetahuan dan kemahiran di samping menyumbang idea untuk membantu menangani masalah isu-isu rumit alam sekitar. Beliau menyatakan demikian dalam ucapannya di majlis penutupan program EcoCamp NREB Petronas 2015 di Kuching. Seramai 90 ahli kelab pencinta alam sekitar dari sekolah sekitar daerah Padawan dan Bau menyertai program 3 hari itu yang disertai oleh 9 buah sekolah antaranya SMK Padawan, SMK Matang dan SMK Siburan. Petronas dalam pada itu telah menyumbang sejumlah RM60,000 kepada NREB bagi kos penganjuran program itu sepanjang tahun 2015. Sementara itu, Petronas Carigali Operasi Sarawak telah memperuntuk sejumlah RM500,000 bagi penganjuran program tanggungjawab sosial korporat CSR EcoCamp sepanjang tempoh 6 tahun. Pengurus-pengurusan alam sekitar Petronas Carigali Operasi Sarawak, Mirza Ahmad Zaidi berkata, penganjuran ini bertujuan bagi meningkatkan pengetahuan dan kemahiran generasi akar umbi dalam pengurusan dan penyelesaian isu-isu alam sekitar. Bagi merealisasikan usaha itu, Petronas katanya telah bekerjasama dengan Lembaga Sumber Asli dan Alam Sekitar Sarawak dan Jabatan Pendidikan Negeri melibatkan sekolah-sekolah di seluruh Sarawak. Di mana melibatkan lebih kurang 40 buah sekolah dengan peserta sebanyak 500 peserta keseluruhannya bagi program EcoCamp sahaja. Beliau berkata demikian kepada media selepas majlis penutupan EcoCamp NREB Petronas di Kuching yang telah disempurnakan oleh Menteri Muda Pembangunan Perindustrian dan Pembangunan Komuniti Sarawak Dato' Peter Nansian Anak Ngusi. Di samping itu, ujarnya penerapan program CSR Petronas bukan berbentuk pendedahan penjagaan alam sekitar sahaja tetapi menjurus kepada penjagaan kesihatan dan keselamatan persekitaran. Tahap tinggi kembali pasaran graduan College Teknologi Sarawak TCS dalam tempoh 6 bulan selepas menamatkan pengajian membuktikan kualiti graduan institusi tersebut dipercayai oleh majikan. Menyatakan demikian, Adun Sabariang Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali memberitahu ianya terbukti dengan kadar 96% graduan TCS mendapat pekerjaan dalam tempoh tersebut. Jelasnya dengan pasaran kerja yang semakin mencabar sekarang, kebolehpasaran graduan pada kadar tersebut dilihat satu pengiktirafan kepada komitmen pihak kolej yang mahu menghasilkan tenaga kerja berkualiti kepada majikan. Dengan itu, beliau berharap para graduan dapat mengekalkan pencapaian tersebut apabila sudah bekerja dan bukan sekadar satu pencapaian akademik sahaja. Beliau memberitahu demikian dalam ucap tamanya di Majlis Istiadat Convocation TCS ke-12 di Kuching. Seramai 124 graduan TCS diraih pada majlis tersebut dengan 5 daripadanya mendapat kepujian dalam ijazah Sarjana Muda Teknologi Perniagaan manakala selebihnya meliputi Diploma Pengurusan Teknologi dan Sains Komputer. Anugerah pelajar terbaik menyaksikan Safri Sahara dari Ijazah Sarjana Muda Teknologi Perniagaan Kepujian dalam Pengurusan Keusahawanan Komputer bagi kategori ijazah. Manakala Flora Ismail dan Nur Khairullah Adin dari Diploma Pengurusan Teknologi dianugerahkan pelajar terbaik diploma. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk Lintas Langsung Nasional 5 petang ini. Berita seterusnya bersama Stanley di Kota Kinabalu. Terima kasih Abang Mewasili di Sarawak. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Yang di-Pertuan Negeri, Tun Dr. Haji Johar Haji Mahrudin menyifatkan kewujudan Universiti Malaysia Sabah UMS pada 1994 sebagai tahun keramat bagi rakyat di Sabah. Ini kerana kewujudan UMS 21 tahun lalu telah mencorakkan landscape kecemerlangan dan keharmonian di negeri ini. Tun Dr. Haji Johar berkata kejayaan UMS dapat dilihat menerusi pencapaiannya dalam pelbagai bidang selain pemangkin kepada pembangunan sumber tenaga manusia yang berilmu dan berketerampilan di negeri ini.
Beliau menyatakan demikian ketika berucap menyempurnakan Majlis Convocation UMS ke-17 2015 di Dewan Chancellor UMS, Kota Kinabalu. Tun Dr. Haji Johar turut berpuas hati terhadap pencapaian pengurusan UMS dalam memasarkan universiti itu di peringkat antarabangsa. Beliau berharap usaha tersebut terus diperhebatkan agar mampu dikongsi segala idea, pemikiran minda kelas pertama, penyuburan reka cipta dan inovasi agar lava transformasi dapat dinikmati seluruh rakyat di negara ini. Seramai 5,083 graduan UMS menerima ijazah dan diploma masing-masing dalam convocation ini. Tun Dr. Haji Johar turut menyampaikan anugerah ijazah kehormat Dr. Falsafah Sosiologi dan ijazah kehormat Sarjana Seni Visual masing-masing kepada bekas ahli lembaga pengarah UMS Tan Sri Henry Ching Poi Wu dan arkitek filem Melayu Haji Dedi M. Burhan. Kementerian Pembangunan Infrastruktur akan meneruskan tumpuannya untuk mengurangkan kesesakan jalan raya terutama di sekitar ibu negeri. Kita sudah mohon 11 flyover. Sekarang ini 2 sudah diluluskan dan sedang dibuatlah, dibina, construct. So, tahun depan kita akan pohon lagi. Tan Sri Pairin yang juga Menteri Pembangunan Infrastruktur berkata kedua-dua persimpangan bertingkat itu ialah di Jalan Kolam dan Batu Lima Jalan Tuaran. Sementara peruntukan untuk membina 9 lagi persimpangan bertingkat akan dipohon tahun depan. Beliau ditemui media selepas pembentangan bajet negeri Sabah oleh Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman di Dewan Undangan Negeri Dun Sabah di Kota Kinabalu. Tan Sri Pairin mengulas peruntukan bajet 2016 untuk kementeriannya yang kedua tertinggi, iaitu RM718.01 juta. Beliau berkata salah satu lagi projek yang menjadi tumpuan ialah pembinaan empangan bagi mengatasi masalah bekalan air di Tawau. Peruntukan telah pun diluluskan dan pembinaannya akan dimulakan tahun depan. Sebuah pusat bantuan operasi tentera udara Diraja Malaysia, TUDM, akan dibina disandakan dalam usaha mengukuhkan lagi kawalan keselamatan di ruang udara negara ini daripada ancaman luar. Pusat itu yang dijangka dibina tahun depan berfungsi sebagai tempat bagi menguruskan operasi pesawat TUDM daripada segi kelengkapan logistik, keselamatan dan pentadbiran. Panglima Operasi Udara TUDM, Lieutenant General Datuk Seri Akbal Abdul Samad berkata, pusat itu akan membantu anggota tentera yang sedang melakukan ops pasir di kawasan perairan Zon Selamat Timur Sabah S-Zone. Ketika ini, sebuah pusat bantuan operasi telah ditubuhkan di Tawau dan mempunyai infrastruktur, anggota serta beberapa aset seperti helikopter. Lieutenant General Datuk Seri Akbal berkata demikian kepada media selepas Majlis Penutupan Exercise Paradise 2 2015 X Paradise di pangkalan TUDM Labuan. Beliau berkata pihaknya juga akan memindahkan satu skuadron pejuang ke pangkalan udara Labuan. Mengenai exercise ini, Datuk Seri Akbal berkata ia merupakan platform untuk menguji dan mempertingkatkan kesiapsiagaan TUDM dalam mempertahankan kedaulatan ruang angkasa negara dengan lebih efektif. Lebih 100 anggota TUDM daripada pelbagai kepakaran terlibat dalam exercise ini melibatkan pelbagai aset seperti pesawat pejuang. Selain itu, seramai 58 wakil media tempatan menyertai Hari Media bersama Kementerian Pertahanan dan TUDM sempena X Paradise 2 2015 ini. Lebih 600 premis di negeri ini telah dikenal pasti perlu mempunyai sijil perakuan bomba bagi memastikan sistem pemasaran kebombaan di setiap premis tersebut berada dalam tahap yang terbaik. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Sabah Nordin Fauzi berkata, daripada jumlah itu 395 premis telah memperolehi sijil berkenaan. Untuk mendapat sijil perakuan bomba, salah satu keperluannya adalah mempunyai pasukan ERT di premis-premis berkenaan. Jadi pasukan ERT ini perlu dilatih dan mampu untuk menangani kes-kes awal kecemasan di premis berkenaan. Jadi bomba mengambil inisiatif bukan sahaja mewajibkan sijil-sijil ini tapi melatih secara percuma sepanjang tahun.
Nordin menyatakan demikian kepada media sempena latihan pemantapan kawat kecukupan Emergency Response Team ERT Bomba peringkat negeri 2015 di Kota Kinabalu. Tegas beliau pihaknya tidak akan berkompromi dengan premis yang didapati ENKAR untuk mendapatkan sijil perakuan bomba. Setakat tahun 2014 hingga tahun ini, sebanyak 17 premis yang dikenakan denda maksimum RM5,000 atas kesalahan tidak memiliki sijil perakuan bomba di bawah Seksyen 33 Akta 341 Akta Perkhidmatan Bomba. Sebanyak 32 pasukan terdiri daripada jabatan, institusi, perhotelan, industri perkilangan dan perladangan menyertai latihan ini. Antaranya kawat operasi basah 300 kaki 2 pancutan, kawat operasi peralatan kebombaan, operasi Iron Man serta operasi Fireman Lift. Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia, ATM, akan memperhebat usaha menjejaki bekas anggotanya yang belum berdaftar dengan persatuan itu. Timbalan Presiden Persatuan Veteran ATM, Kapten Haji Saharudin Haji Omar berkata, ia bagi memudahkan penyaluran maklumat dan bantuan-bantuan khusus kepada bekas anggota tentera. Setakat ini, seramai 133,000 bekas anggota ATM berdaftar dengan persatuan tersebut dan daripada jumlah itu, lebih 4,000 orang di Sabah. Beliau berucap sempena malam jasa mudik kenang, penganugerahan pingat jasa Malaysia PJM dan penyerahan kunci rumah NBOS 7 di Kota Kinabalu. Seramai 50 orang bekas anggota ATM menerima PJM dalam majlis ini. Mereka merupakan anggota tentera yang berkhidmat pada tahun 1968 hingga 1990 bagi operasi menentang Parti Komunis Malaya dan Parti Komunis Kalimantan Utara. Kapten Haji Saharudin berkata penganugerahan pingat ini merupakan usaha kerajaan dalam menghargai jasa bekas anggota tentera yang telah berkhidmat demi menjaga kedaulatan negara. Dalam majlis ini, Kapten Haji Saharudin turut menyerahkan 3 kunci rumah kepada bekas anggota tentera iaitu Larau Abau, Jamaluddin Kasim dan Ahsan Muhammad Yunus. Sekian sumbangan berita dari Sabah. Seterusnya bersama rakan penyampai Nur Aziah, dipersilakan. Terima kasih. Antara perkara yang diperinci dalam bajet 2016 oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak 23 Oktober lalu ialah pembangunan kawasan industri Lebah Cuping dan pelabuhan darat di Padang Besar. Justru, apa yang diharap penduduk Perlis terhadap usaha kerajaan persekutuan membawa pembangunan lebih pesat menerusi bajet 2016 itu ialah peluang pekerjaan dan perniagaan. Nak buat pelabuhan darat ini memang setuju sebab ramai kita orang Perlis ini dapat bekerja dan ekonomi agak kukuh sikit. InsyaAllah saya rasa memang seronoklah hati saya pun sebagai, walaupun benda itu bukan hak saya, tapi hati saya gembira, hati saya seronok. Okay, Alhamdulillah lah, syukur pada untuk ayat-ayat negeri Perlis dapat peluang pekerjaan tu yang orang kata apa, tak ada buat apa tu, kita bolehlah buat kerja di situ dan peluang untuk para-para orang Perlis ni untuk berniaga apa kawasan tu. Kawasan industri Lembah Cuping seluas 3,120 ekar itu perlukan peruntukan RM1.2 bilion bagi melengkap prasarana yang akan menarik minat pelabur ke Perlis. Masyarakat memang tak sabar-sabar untuk melihat pembangunan yang disebut Lembah Cuping ini. Dan memang kita pun memaklumkan kepada rakyat bahawa perkembangan ini memang tengah dalam proses dan tak akan siap dan secepat yang mungkin. Mungkin akan mengambil masa sehingga 2020 sebagaimana yang telah dalam terma yang telah diputuskan. Sebab Lembah Cuping ini juga kita akan guna pakai peruntukan rancangan Malaysia ke-11. Bakal memberi impak yang besar bukan sahaja kepada sektor industri di negeri ini, malah peluang pekerjaan kepada penduduk yang turut meningkatkan pendapatan isi rumah. Dan saya yakin bahawa dia juga mempunyai kesan sampingan ekonomi yang begitu baik kepada negeri Perlis seluruhnya. Jadi saya tak perlu nak menceritakan secara detail apa kesan-kesannya, tetapi cukup kalau saya mengatakan bahawa Cuping Valley ini akan mewujudkan sekurang-kurangnya 10,000 pekerjaan di negeri Perlis ini.
Lembah Cuping akan dibangunkan secara berperingkat-peringkat lengkap dengan prasarana perniagaan dan insentif untuk menarik pelabur. Apabila infrastrukturnya siap pada 2017, projek ini mampu menarik pelaburan swasta dan asing bernilai lebih RM1 bilion. Menurut Datuk Sri Azlan, kerajaan negeri telah membuat perancangan teliti selama 2 tahun sejak 2013 bagi menjayakan rancangan tersebut. Lembah Cuping merupakan antara kawasan yang terulung di Perlis. Pada 1968, kawasan lebih 20,000 hektar ini diperuntukkan kepada tanaman tebu. Namun pada 2008, projek milik Perlis Plantation Berhad bertukar tangan kepada kerajaan negeri dan FGV untuk dibangunkan sebagai kawasan industri. Keseluruhannya, Perlis bakal menerima 3 projek besar dalam rancangan Malaysia ke-11 bernilai RM850 juta. Selain Lembah Cuping, Perlis bakal memiliki pelabuhan darat atau logistik hub yang lebih sistematik di Padang Besar dan Hospital Padang Besar yang sememangnya dinanti-nantikan rakyat Perlis. Sekian fokus berita dari Perlis, kembali ke Angkasa Puri untuk berita selanjutnya. Langkah Kerajaan Negeri Terengganu mewujudkan sebuah pasar malam yang dikenali sebagai KT Walk berjaya mewujudkan peluang yang lebih luas kepada golongan peniaga kecil. Sejak dibuka Mac lepas, kira-kira 130 peniaga yang terlibat memperoleh pendapatan yang memuaskan. Mereka mengakui peluang berniaga di KT Walk satu rahmat kerana lokasi strategik dan terletak di tengah-tengah pusat Kuala Terengganu. Buat masa ini, ia beroperasi setiap Jumaat antara pukul 5 petang hingga 12.30 malam. Gerai makanan tradisi rakyat Terengganu dan kuih muih antara yang menjadi tumpuan selain produk kraf tangan dan tembaga. Semenjak buka di KT Walk ni, alhamdulillah niaga pun lagi okey. Mana ramai orang mari teru-meneru. Mana kalau ada hari ni mungkin minggu depan. Mana kita pun tak jemis niaga kat sini. Sebab saya buka ni pun nak bagi orang tahu yang benda ni taklah mahal sangat sekarang ni pun. Mana kita mampu milik lah. Kita mampu milik. Ni kat, pernah datang? Tak ada. Maknanya kita target kita mungkin sampai dalam 1,000 ke hasil dia. Tapi sekarang ni belum sampai lagi lah. Alhamdulillah, maknanya jualan tu selalulah habis lah. Habis. Kadang-kadang sebelum pukul 8 dah habis. Dah habis dah? Kita yang start. Yang sini. Berapa kilo? Masa tu saya buat dua gantang nasi dagang, segantang nasi kulit kuning. Lepas tu malam lagi saya buat 3 gantang lah. Lebih lah. Mereka ditemui sempena perasmian KT Walk oleh Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman di Jalan Sultan Ismail, Kuala Terengganu. Sehingga awal bulan November ini, Majlis Bandaraya Kuala Terengganu menerima lebih 300 permohonan untuk berniaga di kawasan berkenaan. 800 pelajar orang asli dari beberapa buah sekolah di Gua Musang, Kelantan menyertai program kelestarian dan transformasi murid pribumi untuk memupuk minat kepada pendidikan dan persekolahan. Program anjuran Jabatan Kemajuan Orang Asli JAKOA dan Kementerian Pendidikan itu bertujuan menghilangkan perasaan trauma ke sekolah selepas tragedi kehilangan 7 murid orang asli pada 23 Ogos lalu. Pelajar yang terlibat ialah dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Indra Petra 1, Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Indra Petra 2, Sekolah Menengah Kebangsaan Ciku 2, Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Ciku, Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Asap, Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Wangi dan Sekolah Kebangsaan Paloh. Program ini menekankan aspek motivasi, kesedaran diri dan kita ada info-info berkenaan pendidikan, tetapi kita sampaikan dalam secara didik dan libur kerana kita tahu ya, mereka ini pelajar-pelajar asli, mereka amat seronok apabila dibuat secara santai. Kita tak mahu bagi tekanan kerana pada waktu cuti mereka teringatkan kampung halaman. Jadi kita mengadakan pengisian yang berfokus. Program ini menekankan aspek motivasi. Antara aktiviti yang diadakan adalah ceramah motivasi, bengkel, permainan menguji minda dan aktiviti kebudayaan. Saya rasa motivasi ini boleh dapat ilmu. Saya dapat boleh memahami apa itu tentang bekerjasama dan transformasi. Sebelum program ini bermula, saya rasa takut. Selepas program ini, saya rasa
lebih berubah dan akan rasa saya gembira lah dengan program ini. Sangat bangga bersama pesi-pesi dan rakan-rakan dan terdapat banyak informasi tentang pelajar. Program yang berlangsung selama 5 hari di Gua Musang dan Kota Baru melibatkan pelajar orang asli berusia 13 hingga 17 tahun yang menetap di asrama. Setiap nelayan diminta meningkatkan tahap keselamatan dengan melengkapkan bot atau sampan mereka dengan peralatan lengkap sebelum turun untuk menangkap ikan di laut. Pengarah Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM Pulau Pinang, Raja Khalid Raja Arifin berkata, penyediaan jaket keselamatan sudah menjadi undang-undang yang telah ditetapkan oleh Jabatan Perikanan. Ia bagi memastikan nelayan mengikut peraturan itu demi keselamatan mereka. Beliau berkata, penggunaan jaket keselamatan sememangnya perlu ketika nelayan beroperasi di laut sebagai langkah berjaga-jaga sebelum sesuatu perkara tidak diingini berlaku. Dari segi keselamatan nelayan, saya ingatkan tadi bahawa nelayan-nelayan sepatutnya mempunyai jaket keselamatan. Yang sebenarnya syarat ataupun peraturan mengenakan jaket keselamatan ini memang telah ada dalam Undang-Undang Jabatan Perikanan. Jadi setiap bot perlunya ada jaket keselamatan dan nelayan-nelayan mengenakan jaket keselamatan semasa beroperasi di laut. Jadi aspek keselamatan ini memang satu perkara yang sepatutnya tidak boleh dipandang ringan oleh semua masyarakat nelayan. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas majlis bayaran allowance sara hidup nelayan di Penaga Pulau Pinang. Pada majlis itu, seramai 548 nelayan kawasan Parlimen Kepala Batas menerima allowance sara hidup dengan peruntukan berjumlah RM146,800 yang disampaikan oleh Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN, Pinang Tunggal, Dato' Ruslan Saidin. Cuti persekolahan telah pun bermula. Lebih 100 orang kanak-kanak berusia antara 5 hingga 12 tahun menyertai program khatan beramai-ramai di Langkawi. Kanak-kanak ini terdiri daripada keluarga yang kurang berkemampuan dan anak-anak yatim. Menurut ADUN Kuah, Nur Saidin Nanyan, program kali kedua itu mendapat sambutan yang menggalakkan berbanding tahun sebelumnya. Katanya program ini dijangka akan diadakan pada skala yang lebih besar pada tahun hadapan, memandangkan sambutan diterima sangat menggalakkan. Beliau juga akan memastikan anak-anak yatim dan kanak-kanak dari keluarga yang tidak berkemampuan ini tiada yang tercicir serta terlepas pandang untuk mendapatkan sebarang bantuan diperlukan dari pihaknya. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan majlis perasmian program berkhatan perdana 2.0 peringkat DUN Kuah 2016 di Klinik Kesihatan Kuah. Program ini dianjurkan Pusat Khidmat ADUN Kuah dengan kerjasama Lembaga Pembangunan Langkawi, LADA, Pejabat Kesihatan Daerah Langkawi, Klinik Kesihatan Kuah, Majlis Perbandaran Langkawi, Bandaraya Pelancongan MPLBP, Hotel Adia serta Jabatan Bomba dan Penyelamat Daerah Langkawi. Baiklah saudara, berita itu tadi mengakhiri Nasional 5 hari ini. Seperti biasa, ikuti laporan cuaca dari Met Malaysia bersama pegawainya Marcella James. Saya Muhammad Taufik Muhammad Noh. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Selamat petang dan salam sehati sejiwa. Keadaan cuaca di kebanyakan negeri pada petang ini adalah agak lembap, di mana imej satelit terkini menunjukkan bahawa kelompok awan hujan aktif tertumpu di kawasan timur dan juga selatan semenanjung Malaysia. Begitu juga di barat negeri Sabah dan barat Sarawak yang memberikan keadaan hujan lebat dan juga mendung di kawasan tersebut. Dan kita perhatikan keadaan cuaca dengan lebih teliti melalui imej radar yang menunjukkan bahawa ribut petir dan hujan di beberapa tempat sedang berlaku di negeri Kedah, Pulau Pinang, Perak, Kelantan, Terengganu, Pahang, Selangor, begitu juga di negeri Melaka dan juga Johor, di mana aktiviti ribut petir dan hujan yang berlaku ini boleh menyebabkan angin kencang dan juga hujan lebat. Oleh itu, penduduk di kawasan terbabit dinasihatkan agar lebih berhati-hati dan elakkan berada di kawasan rendah ketika hujan lebat melanda kawasan anda. Sementara itu, hujan di satu tempat pula sedang berlaku di negeri Sembilan, begitu juga di Kuala Lumpur. Manakala keadaan mendung pada masa ini sedang berlaku di Putrajaya,
Namun begitu, menjelang lewat petang nanti, hujan dan ribut petir masih lagi dijangka berlaku di kawasan tersebut. Dan seterusnya, kita perhatikan keadaan cuaca di negeri Sabah di mana ribut petir dan hujan di satu dua tempat sedang berlaku di bahagian pedalaman dan juga pantai barat, manakala bahagian-bahagian lain sedang mengalami hujan di satu dua tempat. Dan keadaan lembap ini boleh berterusan sehingga malam ini. Di negeri Sarawak pula, ribut petir dan hujan di beberapa tempat sedang berlaku di bahagian Limbang, Miri, Kapit, Bintulu dan juga di bahagian Kuching, di mana keadaan ini juga boleh berterusan sehingga malam ini. Dan keadaan ribut petir yang berlaku di Sarawak serta Sabah ini juga boleh menyebabkan hujan lebat dan juga angin kencang. Oleh itu, penduduk di kawasan tersebut juga dinasihatkan agar lebih berwaspada. Dan sebelum berpisah, berikut adalah tinjauan cuaca bandar-bandar utama untuk malam ini.